Jarum mesin ni dia beza sikit daripada jarum jahit tangan. Okey, bagi anda yang basic, saya kenalkan jarum yang saya pegang sekarang ialah DP. DP ni ialah saya DP ni dia ada beberapa jenis nama. Yang ni kodnya DP. Yang ni pun DP. Dia ada lagi. Okey, ini DC. DC. Okey, ni DC. Yang ini DP DC. Okey, dan ini DB. Okey. Yang ini DB. So ada tiga yang paling penting untuk anda tahu kalau nak menjahit. Kalau mesin portable, dia punya jenis jarum dia lain juga. Tapi saya terangkan sedikit pasal mesin industri kalau anda baru nak beli mesin atau apa-apa je. Saya cuma share, mudah-mudahan membantu pada anda. Okey. Saya bagi tahu sikit berkaitan dengan jarum mesin. Dia ada beberapa peringkat jarum. Peringkat jarum ni daripada jarum saiz kecil sehingga ke saiz yang paling besar. Sendiri saya sendiri pernah tengok saiz yang paling besar ialah saiz 24. Saiz jarum 24 tu memang besar, kalau cucuk jari memang meninggal terus. Kalau anda nak jahit, saya terangkan yang paling basic. Kalau nak jahit baju yang kain agak lembut, saya cadangkan anda pilih jarum nombor 11. Jarum nombor 11 macam mana anda nak tengok? Okey. Anda tengok dekat sini, dekat paling bawah 75/11. Itu adalah saiznya, itu adalah saiznya yang dikata 75/11. Okey, jangan salah beli pula. Kalau anda salah beli, nanti kalau jarum yang besar, dia menyebabkan anda punya baju akan rosak. Okey. So tolong saya, anda yang bersama saya, tolong saya komen dekat sini. Untuk kain yang lembut, sila gunakan jarum nombor 11. Okay, tolong komen supaya orang yang masuk dia mudah. Sebab anda bantu orang, nanti orang bantu anda balik. Itu yang pertama. Okey, yang kedua, untuk anda nak lebih tebal sikit kain, tebal sikit kain, contohnya kain cotton yang macam comb cotton ataupun cotton yang agak tebal sikit, kira polyester ke cotton drill ataupun high sofi. High sofi lembut. Lupalah, subhanallah. Jenis-jenis macam itulah. Okey, gunakan jarum nombor 14 ataupun jarum nombor 16. Okey, jarum nombor 16 ni saya sesuaikan untuk seluar slat. Kalau jarum 16 sesuai untuk seluar slat. Jarum nombor 11 sesuai untuk kain yang lembut. Kain yang sedikit tebal ataupun seluar slack, saya cadangkan gunakan jarum 16. Okey, jarum 16 ni saiz jarum. Baru kita kenalkan saiz jarum. Dia ada nama-nama lain lagi. Cuma saya terangkan bab saiz je. Okey. Okey, tu jarum jarum 16. Okey, ada lagi satu jarum yang saya suka guna. Jarum nombor 8 boleh. Jarum 18 ataupun jarum 18 ni digunakan seluar jean dan juga seluar slack yang sedikit tebal. Okey. Jadi kalau anda sebagai tukang jahit yang alteration, saya cadangkan anda menggunakan jarum ini. Sebab alteration kebiasaannya dia ada jahit seluar slack dan juga seluar jeans. Jadi saya akan gunakan jarum 18 tanpa tukar-tukar jarum. Okey, kalau kain sutera. Kain sutera saya cadangkan gunakan jarum nombor 11. Kain sutera saya cadangkan guna jarum nombor 11. Puan Ali Jas, okey? Dia tanya, kain sutera nombor berapa? Gunakan nombor 11 kerana nombor 11 ni adalah nombor yang paling nipis, jarum yang paling tipis untuk anda jahit kain lembut. Okey, ada lagi tak jarum lebih besar? Ya, ada. Jarum yang saya pernah guna yang paling besar dalam hidup saya ialah jarum 21. Okey, jarum 21 ni memang sangat-sangat sesuai untuk seluar jeans. Seluar jeans yang lebih tebal. Okey, untuk seluar jeans ni, anda memang kena guna jarum yang sedikit tebal. Kalau anda gunakan jarum yang nipis, kalau anda gunakan jarum yang nipis, dia akan patah sebab tak dapat nak masuk bahagian yang tebal, terutama bahagian cantuman seluar itu. Okey, jadi jarum 21 ni jarum yang paling besar. Okey, saya cari jarum 21. Yes, saya jumpa. Dia ada tulis saiz 21. Okey, jarum 21 adalah jarum yang paling besar yang saya guna. Ada lagi besar 23 tapi saya tak guna. Okey. Kalau, yes, kalau sutera boleh guna nombor 11. Kalau kain pasang biasa, kain silk, guna nombor 11 juga. Okey, jadi jarum 21 ni kita tengok saiz dia. Sekejap,
bukan saiz dia. Saiz dia memang besar. Saiz saya 21. Okey, ni dia. Ha. Dia memang besar. Ini jarum saiz 21. Apa kata kita bandingkan dengan saiz 11? Okey, anda tengok. Ini 21 dan ini 11. So, anda nampak perbezaan dia. Dia lebih besar dekat sini 21. Yang ini 11. Okey, jarum nombor 11 ni memang sangat sesuai dengan kain yang lembut. Okey, itu saja. Hai, anda nak lagi perkongsian daripada cikgu? So, jangan lupa untuk tekan like, subscribe dan tekan loceng supaya anda tidak tertinggal lagi info dan ilmu jahitan daripada kami yang kami akan kongsikan. Bye, jumpa lagi.